Tiada sebab untuk seseorang individu menolak vaksin kerana ia terbukti selamat. Ketua Polis Daerah Serdang, Assistant Commissioner Razali Abu Samah menegaskan akan memastikan anggotanya sentiasa menghibahkan kepentingan vaksin kepada umum. Saya telah mengarahkan kepada semua anak-anak buah supaya beritahu kepada keluarga mereka dan sahabat handai mereka supaya mengisi borang ataupun mengisi di dalam aplikasi yang telah disediakan itu MySejahtera untuk menentukan mereka ini boleh divaksinkan. Selaras dengan itu, apabila kita tak vaksin, maka bukan untuk menakut-nakutkan. Kita risau keluarga ahli keluarga dan sahabat handai mereka yang tidak divaksinkan itu mungkin akan boleh menyebabkan jangkitan lagi. Beliau berkata demikian selepas menerima suntikan vaksin COVID-19 di Petaling Jaya, Selangor. Setakat ini, seramai 42 orang anggota dan pegawai polis daerah Serdang telah menerima suntikan vaksin.